Hai Sumi. Saya ucap terima kasih kepada pres kerana sudi menghadiri PC ini. Yang pertamanya saya ingin ucap selamat menyambut puasa kepada umat Islam dan juga terdapat Hari Guru yang Hari Guru kepada semua pendidik, dan saya ucap terima kasih kepada guru-guru kerana sumbangan mereka kepada negara, kepada generasi muda kita yang sedang dilatih. Saya seperti mana tuan-tuan tentu maklum amat sibuk, kerana saya perlu yang pertamanya ketahui dengan lebih mendalam tentang kerajaan, tugas-tugas kerajaan, dan mendapat taklimat berkenaan dengan isu-isu yang telah kita bangkitkan dalam pilihan raya. Di antaranya ialah bagaimana kita nak tamatkan GST. Arahan telah diberi supaya kita tak kutip GST lagi, dan kita akan cuba bayar balik kepada mereka yang membuat tuntutan kerana pihak kerajaan telah memungut lebih daripada yang perlu dibayar untuk cukai GST ini. Kita walaupun ada pendapat bahawa saya nak mungkir berkenaan dengan fake news, it's not true, tetapi saya kena faham undang-undang ini supaya kita boleh tamatkan fake news. Kita tak ada niat untuk mengekalkan fake news, tetapi kita perlu juga buat kajian berkenaan dengan undang-undang lain yang juga menyekat press dan freedom of speech umpamanya. Jadi ini semua akan dilakukan, dan kita bukan saja berkenaan dengan GST dan fake news. Ada keperluan national security, undang-undang national security, undang-undang dua tiga lagi undang-undang berkenaan dengan restriction on the freedom of the people. Kita nak repeal. Untuk ini saya perlu tubuh kerajaan. Yang pertama, kerajaan first phase ialah untuk 10 orang saja. Itu boleh menjalankan tugas kerajaan, dan kita boleh mengadakan mesyuarat kabinet dengan 10 orang ini saja. Sementara kita isi 15 tempat lagi supaya kita dapat full cabinet of 25. Tetapi oleh kerana kita akan memakan masa, sebaliknya ada keperluan kita mengadakan mesyuarat parlimen seberapa cepat yang mungkin. Maka kita akan cuba percepatkan proses sitting of parlimen, angkat sumpah, dan kajian berkenaan dengan undang-undang yang perlu kita mansuh, dan perkara-perkara yang lain yang berkaitan dengan polisi kerajaan. Daripada pihak kegiatan dalam parti dalam Pakatan Harapan, ternampak ramai orang daripada parti lawan yang kalah ini. Mereka ingin masuk parti-parti dalam Pakatan Harapan, tetapi kita dapati rakyat tidak boleh terima orang daripada UMNO dan lain-lain. Sebab itu mereka tidak harus diterima untuk menjadi ahli
walaupun mereka boleh isytihar keluar daripada parti mereka, UMNO umpamanya, dan mereka boleh secara individu menyatakan sokongan mereka kepada kerajaan, tetapi tidak menjadi ahli dalam parti-parti kerajaan. Kerana ini tidak akan dipandang baik oleh rakyat yang nak supaya parti kerajaan yang lama itu tidak mempengaruhi kerajaan yang baru. Kita tak nak kerajaan yang baru ini nampak seperti kerajaan lama juga. So their influence will not be, their participation will not be accepted. Kita perkara yang utama ialah berkenaan dengan rasuah, khususnya berkenaan dengan 1MDB dan juga wang-wang yang telah diselewengkan oleh kerajaan yang lama. Untuk ini saya sudah dapat taklimat daripada pihak-pihak polis, daripada Auditor General, dan jelas sekali bahawa lebih banyak kesalahan yang telah dilakukan daripada yang diketahui oleh umum dan juga oleh saya. Jadi kita akan mengambil tindakan jika perlu. Kita akan buat laporan polis, dan apabila sampai kepada tahap yang mana kita boleh arrest, we will make the arrest. Kita akan tangkap orang yang buat salah ini. Seperti juga untuk ini kita tidak ada perbezaan antara orang tertentu, tetapi saya ingin jelaskan di sini bahawa unsur-unsur yang ternampak seperti mendera, iaitu torture dan sebagainya, tidak boleh diadakan. Mereka perlu disoal semasa yang menasabah dan tidak disoal pada pukul 4 pagi, 5 pagi, ataupun disimpan dalam bilik gelap. Ini semua bukanlah amalan polis, tapi banyak cerita-cerita berkenaan dengan orang yang telah ditangkap, yang telah dikenakan berbagai jenis dera. Dan kalau ada kematian, maka kita akan ada inquest. Seperti mana kita tahu di bawah undang-undang yang dibuat oleh Datuk Sri Najib berkenaan dengan national security. Apabila national security dikenakan kepada mana-mana tempat, maka segala tahanan orang awam yang dibuat tidak akan dihadapkan ke mahkamah, dan juga kalau mereka mati tidak akan ada inquest. Ini adalah satu kezaliman. Sesiapa yang masuk dalam tahanan akan diberi layanan yang baik, tetapi kalau mereka meninggal dunia akan ada inquest untuk mengetahui bagaimana mereka ini telah meninggal dunia. Tumpuan kepada rasuah ini menjadi amat penting kerana kita ingin mendapat balik wang yang masih ada di Switzerland, di Amerika, di Singapura, dan mungkin juga di Luxembourg. Untuk ini kita akan hubungi kerajaan-kerajaan negara-negara ini untuk recover duit yang ada kepada mereka. Dahulu tidak ada pengakuan oleh kerajaan Najib bahawa duit ini adalah berasal daripada 1MDB dan dianya dibersihkan, laundered in Amerika. Kerana tidak ada pengakuan bahawa duit ini adalah duit Malaysia, maka tidak ada tuntutan dibuat. Kita nak buat kenyataan bahawa duit ini belongs to Malaysia dan ini datang daripada 1MDB, dan kita akan pohon supaya mereka bagi balik duit ini kepada Malaysia. Jumlah
agak besar, dan ini akan menolong kita dalam menyelesaikan beberapa jenis hutang. Kita juga akan turunkan perbelanjaan kerajaan. Ada banyak pembaziran. Dengan ini kita dapati umpamanya terlalu banyak kontrak, pegawai kontrak. Pegawai kontrak ini kalau ada yang diberi kontrak kerana keperluan pentadbiran, tetapi ada juga yang diberi kontrak kerana politik, iaitu mereka adalah political appointees, dan political appointees akan kita tamat, semuanya akan ditamatkan, tetapi ada kes-kes seperti driver dan sebagainya. Mereka ini bukanlah actually political appointees, tetapi mereka ini bergaji rendah, dan ini akan menyusahkan mereka kalau tiba-tiba mereka ditamatkan kerja dan tak ada lagi bayaran gaji dan sebagainya. Sebaliknya, kita mungkin tidak perlu kepada mereka. Oleh itu, kita akan beri jawatan-jawatan yang lain yang sesuai dengan kelayakan mereka. So, inilah yang sedang dilakukan, dan memang mengambil masa dan memerlukan penyelesaian keputusan kebanyakannya oleh saya sendiri. Berkenaan dengan pembentukan kerajaan di First Cabinet, saya harap dapat saya umumkan dalam minggu ini juga. 10, first 10. Okey, ada soalan? Nak tanya perasaan Datuk Seri Anwar dibebaskan hari ini. Ya, dulu dikatakan saya yang masuk dia dalam tahanan. Sekarang saya bebas dia. So while in the interim you're still Prime Minister, what will be the role of Anwar Ibrahim in the new administration? He is not a member of Parliament. Therefore, his role will be in the party. So what his role will be, tomorrow I hope to have a meeting of the Presidential Council. It is the Presidential Council which appointed all of us, and if there are going to be any changes involving Datuk Seri Anwar, it is the Presidential Council which must decide. Boleh tahu tak jumlah wang yang akan dibawa balik daripada Switzerland, Singapura dan juga US? Boleh tahu tak jumlah duit yang akan dibawa balik kepada negara? Dibawa balik kerana duit itu duit kita. Ya, Jumlah kita belum tahu lagi lah. Amerika mempunyai jumlah yang agak besar, 4.5 bilion US dollar. I've got a question in English. You've now had nearly a week as Prime Minister. Having looked at the challenges, how difficult will it be to reform Malaysia? And do you still think you really want this job, having seen how hard it's going to be? Well, it is difficult. It's time-consuming and energy-consuming. I don't get much sleep. But I had to do it because they appointed me as Prime Minister. I cannot complain very much. Ada nama tu, Ketua Pesuruhjaya SPRM baru mungkin dah ada nama. Nama siapa? Ketua Pesuruhjaya SPRM. Kita ada jawatan-jawatan yang perlu dapat kelulusan daripada yang di-Pertuan Agong. Sebab about the release of the Auditor General's report, what was in the report that was so damaging that they needed to put it under the website? You read the report? Yeah, but Yeah. You don't think there is any? When you read it, find out. There are lots of things there. Agak-agak tidak akan panggil bekas Perdana Menteri untuk bagi keterangan 1MDB. Bekas Perdana Menteri. Itu terpulang kepada polis mengambil tindakan mengikut undang-undang. Based on the Auditor General's report,
there's some experts who find that 1MDB's debt is about almost 70 billion, more than 70 billion in total. Is it true? Well, if it's in the report, it must be based on what the Auditor General did. Based on your own personal findings? No, I have no way of determining amounts, where and all that. I don't have full information on things. I didn't do any investigation. I had to rely on official report, unless people can prove that the official report is wrong. So how soon can we expect the arrest of the Rashid Najib? And then he did not came out for days. Was he under house arrest, or is that such an order? Well, as far as I know, he's not allowed to leave the country. At the moment, that is the order. So Please arrest. there won't be any deal with the former Prime Minister. Should we confirm that? Yesterday you mentioned there won't be any deal for immunity to the former Prime Minister. Yes, definitely no deal. I said that we will follow the rule of law. The law applies to everyone, irrespective of personalities. Tun, 1MDB has several debt which is guaranteed by the government. Will the present government honor the debt as well? Yeah, we have to. If it implicates the government has to pay. Otherwise, we will, be sued, made bankrupt if we fail to pay. Are you going to meet the 1MDB management to? I have met what remains of the management. So yesterday will be the day petrol price is fixed. Can you tell us how it will be fixed and by who? Also, could you elaborate on your plans to downsize or streamline the government? Which ministries will be privatized? Not yet. Not the ministry, because we haven't even set up the ministries. But what we found out was that something like 17,000 people were political appointees. We had to sort that out. And that, of course, will mean savings. There are other expenditures which we are studying in order to reduce the cost of government. So, besok hari Khamis, so hari minyak biasanya, harga minyak biasa ditentukan pada hari Rabu. So, macam mana situasi itu? Tak ada naik turun, tak ada. Presidency will stay. Kalau ada tak cukup, government will subsidize. So after your meeting with police, can you confirm that there is enough evidence in the local investigation to charge Najib? There are lots of evidence, of course, not only with Najib, but other personnel as well. And we will have to find out more. If there is enough evidence, we'll take action. Tun, you met with the former AG Gani Pattaya yesterday. So what did Gani Pattaya reveal to you? Was his... But I want to know what happened when he was removed and what was the result of his investigation. So what happened when he was removed? What happened when he was removed? Well, he claims that he was preparing to charge Najib, and that morning he was deprived of his position. Sebelum ni ada ahli Parlimen Pakatan Harapan daripada Wilayah Kesuan berjumpa dengan DBKL untuk berbincang dengan dasar. Kira-kira belum ditubuhkan lagi, kementerian belum ditubuhkan lagi. Jadi, adakah tindakan ni melangkaui kementerian punya peranan? Saya tak dapat report. Saya dapat report, saya boleh ambil dia. Betul, you have been running your show from Yayasan Perdana to Premiership. When are you expected to maybe start as the PMO? Maybe next week. So, besides Amanah, are there any other parties, and which other parties have submitted the names for the ministerial candidates? For all four have submitted. All have submitted? Yeah. Tentang foreign policy tu, sebab kekerasan Israel terhadap Gaza, mungkin betul-betul terangkan kemudian Malaysia mengenai. Ya, kita telah sampaikan perasaan kita berkenaan dengan ini, kenyataan. Tetapi semalam saya bercakap dengan Mr. Erdogan, President of Turkey. Dia mempunyai cadangan untuk mengadakan satu mesyuarat khas. Kalau diadakan
agak awal mungkin saya tak dapat hadir. Will you be allocating a percentage of cabinet seats for women? Will you be allocating a set percentage of cabinet seats just for women? For ministers? women. Yeah, we don't fix the number, but we will give due consideration to qualified women. What is the total number of civil servants going to be laid off other than the 17,000 political appointees? Well, those which need to be senior officers who have obviously done something wrong or suspected of being or having done something wrong, we either give them leave to enjoy a holiday, or we suspend them. Depends on what particular action we can carry out in order to sort of remove them from being a part of the government. So, you have seen meeting Sarawak Governor Prince Sri Taib Mahmud. Your administration is looking to probe his wrongdoing allegation, or looking at the political cooperation with PBB in Sarawak? We have had nothing to do with the Sarawak government at this moment. We are very busy with the governments in this country. Are you going to look into his wrongdoing, corruption, his family and him in Sarawak? If you can give me evidence, I will ask. Ambika said that there is plenty of evidence. Ambika says, but you are telling me Ambika didn't tell. You're not aware of that? Tanya apa jadi dengan projek satu Malaysia tu, contohnya macam krim, kemudian Malaysia satu dimanakan dia telah belanja berjuta-juta ringgit segini. Projek satu Malaysia, kita mungkin terpaksa pindah perkataan satu Malaysia itu kepada satu slogan yang lain. Tetapi waktu ini belum kita kenal pasti slogan yang sesuai dengan pemerintahan baru ini. Tan Sri Gani Patayal show you the hardship which is request. No, he just gave me a verbal no document. I didn't ask for a document. Will the election commission chief be changed because of? If he has done anything wrong, the normal process will be applied to punish people who have done wrong things. Last week you said that he was purposely delaying the announcement of the results. But even though I say that, I can't then grab hold of him and throw him to jail. That's not proper. So, Tan Sri Iwan Srega was transferred yesterday. After last question. Yeah, Tan Sri Iwan Srega was transferred yesterday immediately after the KSU meeting. Was he found to be having any wrongdoings as well? Well, we are doing investigation. Certain steps have to be taken to facilitate investigation. Thank you very much. Thank you.